Okey, salam sejahtera semua. Okey, so hari ini Ethan akan membuatkan sebuah video yang amat ringkas untuk menjelaskan apa perbezaan antara service apartment dan juga kondominium. Okey, so kita ada dua projek. Okey, untuk Acacia Residence adalah sebuah kondominium dan juga Acacia adalah sebuah service apartment dan juga Elfinia adalah sebuah kondominium. Okey. So sebagai seorang property consultant, kita kena tahu perbezaan antara kondominium dan service apartment. Kita dapat menjelaskan kepada pelanggan kita dan menerangkan pros and cons antara kedua-duanya. Okey. Okey. Yang pertama ialah kondominium adalah dibina, okey, dibina di bawah sebuah tanah yang bertitle residential, okey, perumahan, okey, dan service apartment dibina bawah tanah title commercial, okey, so itulah residential dan commercial. So bila siapkan, okey, service apartment biasanya bawah akan ada shop lot, okay. Biasanya akan ada shop lot lah, lebih convenient ada shop lot, mungkin ada speed mart semua, okay. So itulah. Yang kedua sekali ialah perbezaan antara ini utility bills dan juga quick rent atau cukai tafsiran, okay. Utility bills bermakna cukai ini bill electric dan bill air. Kondominium akan biasanya akan di charge dalam okay, ini residential rate lah, okay, dan juga service apartment will typically have itu akan di charge dalam ini commercial rate, okay. So ini akan menjadikan service apartment ada ini rate, okay, rate electric dan juga bill air, bill rent dan ini cukai tafsiran lebih tinggi daripada ini kondominium, okey. So ini kita kena explain kepada owner lah. Tapi kan biasanya banyak ini property service apartment, owner lepas dapat kunci mereka boleh ini bagi TMB Syabas untuk apply, okey, untuk tukar itu rate kepada residential. Ini boleh dibuatkan lah, okey. So itulah. Okey, yang ketiga, okey, ialah plot ratio atau density, okey. Ini adalah ditetapkan oleh kerajaan tempatan, local authorities, okey. Tapi kondominium biasanya ada ini plot to land ratio yang lebih rendah berbanding service apartment. Bermakna contoh, okey, di bawah anda boleh tengok ialah satu, let's say lah 1 acre mungkin 1 to 10 ialah mungkin 1 acre punya tanah ialah 1000 lah, 1000 square feet punya condo, anda boleh bina itu 200 unit, okey. Itu adalah 1 to 10 plot ratio lah, okey. Kalau 1 to 5 plot ratio, okey, untuk 1000 square feet punya condo, anda boleh bina 100 unit sahaja, okey. So service apartment kan dia biasa akan ada ini plot ratio yang lebih tinggi daripada kondominium. Dan kondominium juga ada ini peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan tempatan mesti dibina minimum tanah 3 acre, okey. 1 acre, 2 acre tak boleh bina. So itulah. Okey, yang keempat, okey, dan juga yang terakhirlah, okey. So adalah kan dibanding dengan ini sofo atau office suite, okey, kondominium dan service apartment kedua-duanya adalah di bawah ini Housing Development Act ataupun HDA, okey. So apa kebaikan jika kedua-dua pun ada dalam HDA? Bermakna mesti okey, mesti disiap dalam masa yang ditetapkan dalam ini SBA. Kalau tak kan,
kena bayar ini late delivery order. Okay. Dan juga ini condo dan service apartment juga kena disperse itu wang, okay, tak boleh sekaligus disperse itu wang, bank tak boleh sekaligus disperse itu wang kepada pemaju. Mesti ikut itu jadual construction, okay, jadual construction macam stage 2A, stage 2B, stage 2C. Kalau office kan tak ada jadual macam ini, okay, so itulah.